Empat orang. Okay. Hai semua, hai. Cuba komen kat situ. Kalau ada wujud tengah tengok cikgu sekarang ni, cuba komen. Hai cikgu, hai cikgu. Buat macam sebelum cikgu mula. Hai cikgu, hai. Alright. Yeay. So, sihat tak semua orang yang ada kat sini? Sihat ke tak? Sihat ke tak? Sihat ke tidak? Cikgu suara slow, oh ya ke? Sikit je lagi. Apa tu? Muhammad Yazid. Nga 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 nga. Apa tu? Pewarisan. Tak dengar? Cikgu tak cakap apa-apa lagi. Pewarisan, nak pewarisan. Okey, lagi lagi. Muhammad Yazid je, pewarisan. Okay, hai semua yang baru join. Yang baru join cikgu. Okay. So, tanpa cikgu membuang masa. Okay, cikgu. Cikgu telah diamanahkan. Okay, cikgu telah diamanahkan. Okay. Untuk kita berhenti. Kita berhenti. Berhenti apa? Cikgu tu berhenti apa? Cikgu diamanahkan untuk kita berhenti. Cikgu berhenti? Berhenti apa ni cikgu? Berhenti apa? Cikgu teka berhenti apa? Variasi. Wah, ramainya nak topik variasi. Cikgu, lipit. Lipit. Lagi, lagi, lagi. Okay. So, basically, cikgu nak sambung ayat tadi. Cikgu diamanahkan dan kembali selepas sebelumnya. Okay, cikgu diamanahkan untuk kita take a break sekejap. Take a break untuk apa ya cikgu? Untuk cuba tengok balik apa yang kita dah buat sebelum-sebelum ni. Kalau cikgu tanya awak, cikgu tak maaf, cikgu tak sihat sangat. So awak akan mesin dulu lah. Maksudnya cikgu tengah nanya lah kan. Itu sama. Okay. Cikgu tak maaf lagi, cikgu tak maaf. Okay. Cikgu ni cuba awak buat flashback on apa yang awak dah buat selama ni. Apa yang awak dah buat selama ni? Tak kisah
kisahlah, tak kisahlah sepuluh tahun lepas ke ataupun masa awak kecil ke, kecil sekarang kecil lagi kan, masa awak sekolah rendah ke, masa awak sekolah menengah, waktu sekarang, waktu lepas, masa kat sekolah, cuba fikir balik, apa yang awak buat? Okay? Cuba fikir balik lah, fikir je. Hai. Okey, ramai request. Maaf cikgu tak dengar. Eh, tak dengar ke? Cikgu, suara cikgu kecil sangat. Oh, tak dengar sebab cikgu tak cakap lagi. Mungkin jauh sangat ke cikgu? Okey. Alamak, kenapa macam ni? Cuba cakap nak. Tak dengar? Tak dengar ke? Kenapa ada dua live? Ah, dua live? Tak dengar. Tak dengar. Tak dengar ke? Tak rasa dengar tu, teacher. Okay. So, cikgu sebenarnya. Dengar eh? Dengar tak? Hujan ke? Cikgu tak dengar apa-apa. Haa, memang pun sebab cikgu tak start lagi. Okay. Kenapa tak dengar sangat cikgu? Eh, tak dengar sangat eh? Okay, dengar tak? Dengar tak sekarang? Tak dengar? Tak dengar? Pelik. Tak dengar. Sekejap. Okay, dengar tak? Dengar? Dengar tak dengar? Cikgu tak berapa jelas video. Suara cikgu tak clear dari jauh. Maybe line saya kot. Oh, sana hujan eh? Jauh. Okay, dekat dengar. Oh, dekat dengar. Kalau cikgu kat sini dengar tak? Cikgu berdiri kat sini, awak dengar tak suara cikgu? Dengar tak suara cikgu? Kalau cikgu kat situ. Dengar eh? Alright. Dekat dengar. Oh, okay. So mungkin cikgu kena kuatkan sikit suara kot. Cikgu kena kuatkan sikit suara supaya awak boleh dengar betul tak? Tak. Aha, yay dah dengar. Okay. So sebenarnya, hari ini, basically cikgu suara macam mengajar tapi lebih kepada aplikasi. Okey, lebih kepada aplikasi kehidupan seharian. Ah, gitu. Okey. Sebab cikgu dah diamanahkan. Tak ni. Cikgu kena kuatkan volume kot. Volume. Aduh. Okey. Okey. Okey sekarang. Sekarang dengar tak? Cikgu cuba kuatkan suara cikgu. Dengar tak? Dengar tak? Okay, so sebenarnya hari ini cikgu cuba nak bagi tahu awak sesuatu eh. Sesuatu berkaitan dengan apa yang awak tengah buat sekarang ni. Okay? Kalau awak student tingkatan 5, okay, kalau awak student tingkatan 5, awak akan belajar benda ni dalam bab 3 berkaitan 5 biologi yang dinamakan sebagai koordinasi dan gerak balas. Okey, koordinasi dan gerak balas. Okey, nampak eh?
Cikgu kat whiteboard tak dengar. Cikgu kena dekat slipboard. Okay, so koordinasi dan gerak balas. Okay. Siapa suka topik ni? Cuba angkat tangan. Koordinasi dan gerak balas. Koordinasi. Juga dan gerak balas. Okay. Okay, boleh eh? Alright. So, apa yang cikgu nak share dengan awak melalui tajuk ni, kalau kompor jangan risau. Kompor pun belajar. Bab ni, okay, awak pun belajar bab ni, chapter, so, macam tak ingat kat chapter berapa, cikgu cek sekejap eh. Alhamdulillah. So kalau form 4, awak akan belajar chapter ni bab 12. Okey, kalau form 5, awak akan belajar ni. Okey, awak akan belajar subjek ni bab 3, chapter 3. Okey, kalau form 4, awak akan belajar chapter ni semasa awak akan belajar chapter ni masa chapter 12. Chapter 12. Okey. Saya tengah usaha nak faham. Macam susah je. Don't worry. I'll make it fine for you. Okay. So, kan cik cakap cikgu nak cerita tentang aplikasi. Okay. So, there is one subtopic yang awak akan belajar tentang. Okay. Neuron. Awak akan belajar tentang afferent neuron, efferent neuron. Okay. Yang mana kalau afferent tu, kalau afferent dia dekat bahagian atas, afferent neuron dia akan transmit. Dia akan transmit impulse pergi kepada otak. Manakala untuk afferent neuron, dia akan transmit, okay, information yang dah di proses oleh otak hantar kepada effector. Effector tu siapa? Effector tu kita punya badan. Faham ni konsep dia? Okay, so kalau cikgu boleh padam ni, okay, kalau cikgu boleh padam ni, cikgu lukis sikit dia punya jalan cerita tu kan? Saya pun tak masuk topik ni lagi cikgu. Tak apa. Kalau awak tak masuk lagi topik ni, trust me, lepas ni awak akan rasa macam, oh macam tu je ke? Tapi dia lebih kompleks sikit lah. Okay? Alright, so cikgu nak cerita perjalanan ni macam mana. So when you see something, okay, ini contoh ini adalah stimulus ataupun rangsangan. Stimulus ataupun rangsangan. Okay, contoh, cikgu letak bola. So bola ni ball kan? Bola adalah awak punya rangsangan. Ini cikgu lukis cikgu mata tau. Macam ni. Nampak eh? Alright. So ini adalah cikgu cakap ini adalah Ali. Okay. So Ali banyaknya cakap Nora Dorina Lena, banyak nak hafal. Oh okay okay, tak apa. Don't worry, just follow cikgu. Okay. So okay, sekejap eh, cikgu kat ataskan sikit ni. Alright. Okay, so Ali adalah Receptor. Kemudian, apa yang berlaku ialah bila Ali ni adalah receptor, Ali dia akan hasilkan maklumat. Maklumat yang perlu dihantar kepada otak. So, kita bila kita nak hantar maklumat kepada otak, kita kena melalui, kita kena menggunakan medium, okay, ataupun talian. Talian yang dinamakan sebagai Betul, pandai Haziq Izhar. Dinamakan sebagai neuron. So, kita dekat sini kita akan pakai neuron afferent. Okay, afferent neuron. So, dia akan hantar kepada kita punya otak. Ni otak. So, ni otak, brain. Dekat otak, dia akan proses. Kata proses, maklumat tu dia proses.
Cikgu neuron tu apa? Ah, pandai. Pusat integrasi. Yes. Okay, apa nama neuron tu? Apa nama neuron tu? Cikgu memang suara kecil ke? Kecil sangat ke? Cuba awak kuatkan volume awak ke? Sebab cikgu tengok dekat cikgu laptop okey pula. Ke memang semua orang dengar suara cikgu perlahan? Ke sebab ni cikgu pergi macam ni. Okay, dengar tak? Dengar Neuron afferent. Pandai. Siapa tu? Ain Wahida Hanafi. Yes. Kita ada afferent neuron. Afferent neuron. Okay, lepas dia yang kat sini, dia dah proses. Dia akan hantar melalui afferent neuron. Nak hantar ke mana? Nak hantar kepada effector. Effector tu kalau cikgu boleh lukis dalam bentuk macam ni. Ni apa ni? Ni apa ni? Ni badan orang. Ni. Tiba-tiba dia tak ada leher pula. Ni effector. Okay. Letak. Macam ni. Okay, boleh lah. Halal. Okay, so ini adalah effector. Okay. So, melalui effector, suara cikgu dah jelas. Yeay. Okay, so. Melalui effector ni, basically, effector ni dia akan melakukan tindakan. Effector adalah dia akan melakukan tindakan. Contoh. Okay, contoh dia tengok bola. So, tindakan dia nak buat apa? Dia nak sepak bola lah. Mana bola dia? Bola tu cikgu kisah sini eh. Lukis kat sini bola. Kaki dia cikgu nak lukis macam ni. Cikgu lukis macam ni kan? Macam ni. Aduh. Okay, boleh eh? Tadi je, sekarang dah okay. Alhamdulillah. Okay. Okay, nampak tak? Dia punya pergerakan dia ni macam mana? Dia punya laluan tu macam mana? Bermula dengan rangsangan. Okay, stimulus. Dia akan diperhatikan ataupun kita punya sensory organ. Contoh macam mata, kita nampak ada bola. Okey. Automatically kita akan transmit maklumat yang kita terima melalui receptor, kita nampak, kita pegang, kita dengar. Dia melalui afferent neuron hantar ke otak. Otak dia akan proses. Bila dia proses, dia yang akan menghasilkan tindakan. Nak buat apa? Okey, boleh faham cikgu? Boleh follow cikgu? Tajuk apa ni? Ni tajuk yes, pandai. Thank you Aina Tasha. Okay. So, apa yang cikgu nak dengan awak semua hari ni? Okay. Apa yang cikgu perhatikan? Cikgu rasa macam kita semua sekarang ni tengah struggle. Okay. Setiap awak semua yang ada dekat dalam ni, yang tengah kelas sekarang ni, mungkin dekat dekat pusat tuition, dekat mungkin belajar sendiri. Semua orang tengah struggle untuk belajar. Betul ke tak? Ya, betul ke tak awak rasa? Especially student SPM. Mesti awak sekarang ni rasa macam bila dah postpone, cikgu dapat banyak feedback. Ada yang cakap macam, cikgu, okey juga bila postpone ni sebab ada banyak masa. Tapi ada juga yang cakap, cikgu bila postpone saya rasa tak senang hati lah cikgu. Saya rasa macam cepat lah SPM. Saya dah penat dah sebenarnya. Macam tu. Banyak sangat respon yang cikgu terima. So what about you guys yang ada kat sini? Cuba tengok sikit. Ada yang cakap apa-apa tak? Okay. So, mungkin kalau cikgu boleh share. Okay. Kalau cikgu boleh share. Sebab cikgu pun pernah berada dalam awak punya fasa. Iaitu fasa belajar. Okay. Fasa belajar masa form 4. Fasa belajar masa form 5. And fasa di mana cikgu dah nak ambil SPM. Trial pasal SPM. Betul? Okay. So, apa yang cikgu cuba nak sampaikan kat sini ialah, okay, semua orang pernah menghadapi situasi macam tu. Situasi yang mana kita akan dinilai berdasarkan pengetahuan kita. Sebab tu kita work hard. Kita cuba untuk belajar sungguh-sungguh. Okay.
kalau ada sesiapa yang follow cikgu kat Instagram cikgu tadi, cikgu ada buat Q&A session. Cikgu tanya. Cikgu tanya, kalau cikgu nak bagi awak peluang, okay, ataupun kalau cikgu apa nak slot untuk cikgu tanya, what kind of motivational word ataupun what kind of motivational topic yang awak nak dengar? Banyak sangat yang cikgu terima. Dia cakap, cikgu, bila PT3 ni dah di postpone, saya jadi macam tak ada semangat nak belajar, cikgu. Macam mana ni, cikgu? Ada juga yang cakap, cikgu, saya rasakan bila kita ni macam asyik fokus nak exam, saya rasa macam self-care saya ni dah terbang. Macam tu. Ada juga yang cakap, cikgu, saya kadang-kadang, saya semangat tu ada, cikgu. Tapi kadang-kadang pergi hilang. Ramai saya cakap macam tu. Okay. Basically, ramai yang minta tips. Ramai yang minta cikgu untuk share. Macam mana cara? Macam mana cara belajar yang sebenarnya? Macam mana cara belajar yang betul? Okay? Boleh tak? Kurang jelas. Okay, tengok sikit apa orang cakap ni. Tak ada mic ke cikgu? Sepatutnya ada. Intern ni orang kat mana? Okay, so basically macam cikgu cakap tadi, hari ni adalah hari slot yang mana cikgu paskan untuk cikgu nak share tips dengan awak. Macam mana awak nak score? Macam mana awak nak score bukan setakat subjek biologi, tapi untuk semua subjek yang awak ambil berdasarkan ini. Percaya tak? Awak rasa awak nak percaya cikgu tak? Cuma komen sikit itu. Percaya cikgu ke tak? Betul cikgu. Apa pula kaitan kita belajar benda ni dengan nak dapat tips? Bukan cikgu macam tak boleh relate cikgu. Cuma komen sikit. Cukup main sikit. Cukup main sikit. Dengar tak? Okay. Mungkin cikgu boleh start dulu dengan dengan cara cikgu belajar masa dulu ni. Kenapa cikgu nak share? Sebab masa zaman cikgu nak ambil SPM, luckily cikgu adalah student asrama. So cikgu lebih dapat guidance tu lah. Maksudnya macam dari segi jadual, okay, mudah untuk cikgu belajar. Sebab kita duduk kat asrama kan. So macam lah, cikgu boleh lah. Cikgu nak cerita duduk kat asrama. Kita orang ni duduk kat rumah cikgu. Kita orang macam banyak distraction. Ada phone lah, ada TV lah, ada laptop, ada wifi. Macam cikgu. Cikgu boleh lah nak sembang. Dia cakap macam tu kan. Okay. Cikgu sesama. Okay, jangan. Okay, saya percaya. Saya dah harus percaya. Okay, so cikgu nak share tips ni. Okay. Mungkin kalau cikgu boleh start dengan Alhamdulillah. Cikgu straight A student untuk semua subjek lah, untuk SPM. So, bila cikgu dapat result macam tu, cikgu wonder, semua kawan-kawan cikgu yang lain berada di sekolah yang sama, berada dalam kelas yang sama, berada dalam satu batch yang sama, tapi kenapa result lain-lain? Cikgu perasan tau, ada yang dia lebih kerja keras, lagi berganda-ganda keras daripada cikgu. Tapi result dia tak dapat macam apa yang dia nak. Ada yang dia pusing sikit je, tapi boleh dapat straight A. Pernah wonder tak orang-orang macam ni? Kadang-kadang kita kata macam dia ni tidur je lah, bilang cikgu. Tapi boleh exam score. Ini genius cikgu. Alah, untunglah genius. Macam tu. Pernah tak jumpa orang macam tu? Okay. So, kalau cikgu boleh share sikit, kan cikgu cakap cikgu nak kaitkan dengan yang ini kan? Okay. Hari ni soalnya topik dia adalah cikgu nak share tips. Okay, tapi tips cikgu adalah berdasarkan yang ini. Okay, dengar cikgu. Cikgu padam ya.
Okey, cik padang ni. Okey, cik nak tunjuk sesuatu kat awak. Kalau cikgu lukis ni gambar. Ni gambar Wahid. Ni Wahid. Nampak Wahid. Okey, Wahid. Wahid. Dia adalah pelari pecut 100 meter. Pelari pecut 100 meter. Okey, 100 meter. Ini adalah finishing line dia. Ini adalah finishing line dia. Okey. So sekarang ni, okey, so sekarang ni Wahid dia adalah pelari 100 meter. Okey, Wahid adalah pelari 100 meter. Ini adalah finishing line. Okey. Cuba bagi tahu cikgu. Apa matlamat Wahid? Apa yang dia nak? Apa yang dia nak? Pernah senior saya tak pernah buat homework time dapat result 10A. Gifted. Okay. Okay, mari cikgu punya analogi. Okay, ni Wahid. Ni larian track 100 meter, ni finishing line. Okay, Wahid ni memang pelari sprinter. Okay, so Wahid akan sampai ke tak ke finishing line dia ni? Cuba beritahu cikgu, sampai ke tak? Kalau sampai, dia sampai. Sampai. Haa, cakap macam tu. Haa, sampai tak? Sampai lah kan? Dia akan sampai. Betul? Sebab Wahid dia ada matlamat. Alah cikgu ni klise lah. Mesti nak cerita pasal kalau ada matlamat baru berjaya. Aha, memang betul pun. Cikgu nak cerita yang Wahid dia punya matlamat adalah dia nak sampai ke finishing line. Apa yang dia cakap kat diri dia adalah, okay, Aku nak sampai. Okay, aku nak sampai garisan penamat. Okay, so ingat tak tadi yang cikgu cakap? Yang tadi yang kita belajar koordinasi gerak balas kan? Kita ada rangsangan. Bila ada rangsangan, okay, bila kita ada rangsangan, kita punya sensory organ akan tangkap benda tu. Contoh macam Wahid, dia nampak dia kena lari dekat track. Nampak dia kena lari dekat track. Okay, so apa yang berlaku ialah dia akan sampaikan maklumat dekat otak dia. Sekarang dia nak lari dekat track 100 meter and dia nak sampai ke garisan penamat. So apa yang otak buat? Otak pun proses, kata okay, so sekarang ni Wahid dia nak sampai ke garisan penamat. So apa yang Wahid kena buat? So otak akan proses maklumat tu, okay, dan dia akan bagitahu ke seluruh badan, okay, Wahid nak sampai ke garisan penamat. So dia hantar kat kaki, dia hantar kat tangan, dia hantar kat muka, dia hantar kat seluruh. So apa yang berlaku semasa di finishing line, semasa di sini, kaki dia akan mula berlari, tangan dia akan mula bergerak, peluh mulalah menitis-nitis, dan akhirnya Wahid dia akan sampai di sini. Betul tak? Wahid akan sampai kat sini. Yeay! Wahid dah berjaya mencapai matlamat. Boleh? Boleh ikut cikgu? Okey. Ini adalah situasi Wahid. Okey, ini adalah situasi Wahid. Cikgu letak dia sebagai yang pertama lah. Okey. Kita cuba pula tengok si penamat. Nak sampai garisan. Nak sampai garisan penamat. Okey.